Basik, Isnin kau ada. Selasa lepas main basketball, kau hilang. Kau pergi mana? Aku nak ajak kau pergi makan. Aku lapar kau tahu semalam. Oh, Selasa hari itulah. Ha. Tak ada, aku ikut ni student UM ni. Dia pergi Medan Tuanku. Ikut student UM? Ha. Buat apa kau ni biar betul? Macam buang masa je. Buang masa kau cakap, student UM ni, dia tolong bantu ni golongan gelandangan. Bagi makan, ada servis kucing rambut, main dengan kanak-kanak. Banyaklah aktiviti lain ni. Wih, bestnya. Kau bagi makan maksudnya dana daripada siapa? Tak, budak-budak UM ni dia join dengan NGO, nama dia Kasih For You. Okay. Ah, Kasih For You lah, dapat sumbangan daripada orang ramai apa semua. So, student UM join dengan Kasih For You ni untuk buat program ni lah. Eh, tapi betul Basir, tangan yang memberi ni sebenarnya lebih mulia daripada tangan yang menerima. Okay, apa-apa hal kita tengok video ni. Jom kita tengok. 400 orang gelandangan dan miskin bandar dibantu dalam projek bersama Kasih For You dan mahasiswa Universiti Malaya. Projek memberi makanan kepada gelandangan diadakan hampir setiap hari dengan mahasiswa UM mengendalikannya pada setiap hari Selasa. Bukan sekadar makanan, peralatan harian dan kebersihan diri juga diagihkan kepada mereka yang memerlukan selain turut mengadakan aktiviti untuk kanak-kanak. Pengarah Kasih For You UM, Hanis Hazikah Muhammad Zaid berkata, pelbagai aktiviti lain turut diadakan untuk kanak-kanak yang dikendalikan oleh mahasiswa Kolej ke-12 UM. Selain daripada aktiviti kanak-kanak, macam aktiviti kanak-kanak kat belakang sana, kami ada maskot kolej sendiri sebab program ni bawah Kolej ke-12. Jadi kami bawa maskot kolej dan sampai maskot kolej tu kami ada balon-balon yang macam badut tu. Masih lagi kami agihkan buku-buku mewarna untuk diorang, so diorang boleh balik rumah untuk mewarna aktiviti mereka di rumah. Dan kita juga sediakan perkhidmatan putih rambut yang mana penglibatan juga daripada pihak daripada UM sendiri. And kami juga bawa apa balik juga ke sini untuk di agihkan kepada gelandangan dan miskin. Komitmen UM dengan menghantar sukarelawan dalam program anjuran Kasih For You bermula dengan mengagihkan makanan di tepi jalan sebelum bertukar ke pusat khas disediakan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Kalau sehari mereka boleh jimat RM5, kalau 7 hari seminggu, so mereka dapat jimat RM35. Dan duit tu sebenarnya diorang boleh simpan untuk kegunaan yang lain, macam kepentingan diorang yang lain, macam medical cost dan macam mungkin untuk perbelanjaan anak-anak sendiri. Selalu saya fikir saya seorang je yang susah kat sini. Tapi bila saya datang sini, saya dapat rasa ada orang lain lagi susah. So dari situ saya belajar mesti bersyukur, and then saya belajar macam mana nak interact dengan orang-orang tu. Betul lah Basir, 25 tahun aku hidup, baru aku tahu ada orang buat bagi makan gelandangan. Maksudnya, diorang ni terbela lah. Yelah. Bukannya student, bukan NGO je yang boleh buat kerja-kerja kebajikan ni. Kita pun kalau nak buat kerja-kerja kebajikan, boleh je. Nah, kita sebagai reporter ni, eloklah pergi kan. Daripada buang masa makan kat luar, betul? Macam kau lah. Untuk mengikuti kapsul IQ Didik yang lebih menarik, kita jumpa minggu depan.